بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana Innaka anta al-alimul hakim Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri Wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Yang dikasih Allah Yang dikasih Allah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah berikan kesihatan yang baik kepada kita. Allah kurniakan taufik dan hidayah kepada kita hingga sama-sama dapat kita luangkan sedikit masa pada petang ini insya-Allah sebelum maghrib untuk kita ulang kaji beberapa hukum tajwid yang terdapat di dalam al-Quran ya. Jadi kita tak bicarakan semua, kita bicarakan yang ringkas-ringkas sahaja insya-Allah. Jadi pada petang ni kalau ikutkan pada minggu yang lalu kita bicarakan tentang surah yasin sempatlah baca satu ayat dua ayat tetapi untuk petang ni insyaallah saya nak tunjukkan beberapa hukum tajwid kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah mudah-mudahan uh, apa yang kita belajar pada petang ni kita boleh ingat Uh, kita tahu dan kita boleh amalkan dalam bacaan kita insya Allah. Apa yang kita belajar pada petang ini insya Allah kita akan praktikan dia dalam bacaan Al Quran selepas maghrib nanti insya Allah. Selepas maghrib nanti kita akan baca Surah Yasin ayat demi ayat dan kita akan jelaskan beberapa hukum tajwid. Cuma apa yang saya kongsikan pada petang ni, harap semua boleh ingat insya Allah tak susah ilmu tajwid mudah sahaja. Yang penting kita perlu selalu kena ulang banyak-banyak kali. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu SWT. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, um, hukum yang saya nak Uh, tunjukkan di sini pada petang ini adalah berkaitan dengan bacaan-bacaan yang perlu dibaca dengan dengung. Runnah. Nama dia dengung. gunnah tu dengung. Dan dengung ini kita akan baca dengan kadar dua harakat. Kenapa saya kongsikan bak dengung dulu? Sebab kadang-kadang uh, uh, kalau kita talaki bacaan Al-Quran kita dengan guru, guru akan kata, ah, kat sini kena dengung, kat sini kena dengung, kat sini kena dengung. Ah, sebenarnya secara asasnya tuan-tuan dan perempuan dirahmati Allah, ada tiga topik kecil saja dalam ilmu tajwid yang membicarakan tentang bab dengung ni. Kalau kita boleh kuasai tiga topik kecil ini, insya Allah semua tempat dalam Al Quran yang kena baca dengan dengung kita akan baca dengan dengung, insya Allah. Jadi, jadi baik yang pertama sekali adalah uh, Mim dan Nun yang bersabdung. Okay, boleh nampak ke? Boleh nampak ke mim dan nun yang bersabdu ah oh, yeah, Yang ni Tuan Tuan Abu Bang dirahmati Allah kalau nampak dalam al-Quran nama dia wajibul gunnah. Wajibul gunnah maksudnya kita mesti kena dengungkan dia. Ha. Oh, kalau orang nak tahu apa maksud wajibul gunnah? Wajib tu wajiblah mesti. Al-gunnah wajibul gunnah. Gunnah maksudnya dengung mesti dengungkan bacaan. Kadarnya berapa harakat? kadarnya dua harakat sahaja. Ha, jadi ini nama dia wajibul guna. Kalau jumpa dalam Al-Quran nun yang bersabdu, ya, nun yang bersabdu dan mim yang bersabdu maka hukumnya adalah wajibul gunnah tapi ha, ada tapi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah apa yang kita akan belajar lebih advance jangan takut kalau advance pun dia tak susah insyaallah apa yang saya nak kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah adalah bukan semua Nun yang bersabdu dan mim yang bersabdu Wajibul gunnah ha, Tapi secara asasnya Jumpa saja nun yang bersabdu dan mim yang bersabdu Hukumnya wajibul gunnah Mesti dengungkan bacaan dengan kadar Dua harakat Boleh faham ya? Ha, boleh jelas? Ok insyaAllah Jadi okay, Saya nak jelaskan dekat sini Hukum ni apa? Wajibul gunnah Baik jadi tuan-tuan dan rahmati Allah cuba tengok pada contoh yang saya uh, bawakan dekat sini innan nafsa innan nafsa ah ya kat sini ada nun yang bersabdu dekat sini pun ada nun yang bersabdu okey jadi bila nampak nun yang bersabdo nun yang bersabdu maka kita kena dengungkan bacaan dengan kadar dua harakat ya uh, ingatkan ada berapa huruf tadi ada dua huruf saja nun yang bersabdu dan mim yang bersabdu kalau jumpa dalam al-Quran kita perlu dengungkan bacaan baik kita selesaikan satu-satu dulu okey uh, ikut bacaan saya innan nafsa sekali lagi innan naf Ha. jadi tuan-tuan bang dirahmati Allah, jangan lupa kalau nampak ada nun yang bersabdu di dalam al-Quran, tolong baca dengan dengung. Ha. apa nama hukumnya? Wajibul gunnah Saya sambung eh. Inna nafsa la amma la amma. Ha. boleh nampak ke mim yang bersabdu ni? Ha. okay. Nampak ke mim yang bersabdu ni? Boleh kan? Ha. Jadi mim yang bersabdu ini juga hukumnya wajibul gunnah perlu dengungkan bacaan dengan kadar dua harakat ya? Ha. jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sebelum saya lanjutkan lagi sebelum saya lanjutkan lagi boleh ingat ke ada berapa huruf yang hukumnya adalah wajibul gunnah ada dua huruf iaitu nun yang bersabdu dan mim yang bersabdu baik saya bagi pada contoh yang kedua Jangan lupa eh Nun yang bersabdu dan mim yang bersabdu Cuma uh, Yang saya nak kongsi, kongsikan dekat sini adalah Wajibul gunnah Dia boleh terjadi pada penghu, hujung kalimah Hujung kalimah Contohnya Fabalagna ajalahun Fabalagna ajalahun Faamsikuhun Nah, okay. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah saya hidupkanlah. Eh, tapi kalau kita wakaf kita akan dengungkan bacaan saja. contohnya kalau kita wakaf fa ajalahun fa walaupun kita wakaf tetap kita kena mm, kita kena mm, kena dengungkan dengan kadar dua harakat juga tak boleh kita wakaf Fa'amsikuhun ha, Jadi kita tak boleh bayangkan Tak boleh tahu yang di situ ada Sabdu Baik Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala Secara umumnya mudah saja ha, Daripada tiga topik saya akan cuba jelaskan dua topik Dua topik insya Allah pada petang ni kalau sempat Masa tinggal seminit dua minit saja lagi Saya rasa untuk petang ni tak apa ha, Kita akan belajar satu saja dulu Kemudian insya-Allah Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah untuk uh, topik yang kedua kita akan sambung selepas Maghrib. Cuma Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah bila dah ingat, boleh ingat ke kalau saya tutup boleh ingat ke berapa huruf? Boleh. Apa hurufnya? Nun yang bersabdu dan mim yang bersabdu. Okey betul. Niah, nama hukumnya wajibul gunnah. Tapi Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah uh, secara asasnya tak apa. Ingat macam tu saja. Cuma aa, kalau boleh bagi perhatian sedikit Saya nak tambah sikit lagi Apa dia? Bukan semua nun yang bersabdu dan mim yang bersabdu Hukumnya wajibul gunnah Bukan semua ya aa, Bukan semua Nampak saja dalam Quran ah, Ini wajibul gunnah Nampak saja dalam Quran mim sabdu Ini wajibul gunnah Nampak saja nun yang bersabdu Ini wajibul gunnah Bukan semua tuan-tuan dan perempuan dirahmati Allah Ada tanda-tandanya apa tuan-tuan dan perempuan dirahmati Allah? Tanda tandanya adalah wajibul gunnah berlaku apabila nun yang bersabdu ataupun mim yang bersabdu berada di tengah-tengah kalimah ataupun di hujung kalimah. Okey? Boleh ke nun yang bersabdu tu di tengah-tengah kalimah dan di hujung kalimah? Maksudnya apa? Dia bukan di awal kalimah. Bukan pada pangkal kalimah itu. Contoh eh. Saya bagikan contoh. Tadi. Innan, uh, inna. Dia bukan pada awal. Dia adalah huruf yang kedua. Uh, inna. Kemudian innan nafsa. nun yang bersabdu ini di huruf yang satu, dua, tiga. Yang ketiga. Dia tidak berlaku pada huruf yang per Tama. Aa, tak berlaku pada huruf yang pertama. Aa, jadi nampak kan? Contoh <tuh> inna nafsala amma la amma Aa, la amma lam alif mim lam hamzah mim. Aa, dia merupakan huruf yang ketiga. Dia berlaku wajibul gunnah berlaku pada tengah-tengah kalimah Maksudnya huruf yang kedua ke ketiga ke ataupun huruf yang terakhir. Aa, dan dia bukan berlaku pada awal kalimah jadi ha jadi tentara bomb dirahmati Allah kalaulah terjumpa terjumpa ada nun yang bersabdo ataupun mim yang bersabdo pada pangkal kalimah awal awal kalimah Kal huruf pertama tu nun yang bersabdo huruf pertama tu mim yang bersabdo maka itu bukanlah wajibul gunnah ha, itu bukan wajibul gunnah contohnya tentara bomb dirahmati Allah Subhanahu wa taala Uh, bila mana kita nampak uh, Pada awal perkataan lah Huruf pertama tu Adalah mim yang bersabdu Tiba-tiba je hu Huruf pertama mim yang bersabdu uh, Jadi hukum dia bu Ini bukan wajibul eh, uh, Ini bukan wajibul gunnah Tetapi ini adalah Idram mislain Ya yeah? uh, Idram mislain Cuba tengok Ya yeah? bi akhillakum min bi akhillakum min pada min tu nampak tak kat sini mim dia bersabdo kan ha, min min dekat sini ada sabdo jadi jangan kita ah mim saya jumpa ustaz saya jumpa mim yang bersabdu itu hukumnya wajibul gunnah bukan salah tuan-tuan dan puan dirahmati Allah di sini hukumnya idgham mislain ah hukum idgham mislain macam mana boleh jadi idgham mislain kenapa ada sabdu pada mim itu kerana mim yang mati berjumpa dengan mim ah, kalau kat sini saya jelaskan mim yang mati berjumpa dengan mim kalau mim yang mati berjumpa dengan mim mim jadi mim ini akan diletakkan sabdo tapi bukanlah itu bermakna ia adalah wajibul gunnah uh, tapi dia adalah idram mislain uh, boleh faham ke uh, susah ke tak susah tuan-tuan dan puan dirahmati Allah mudah saja insya-Allah kerana apa macam mana kita nak bezakan yang ini berada pada pangkal kalimah ah uh, awal kalimah ataupun kita katakan huruf pertama daripada satu-satu perkataan ah ha, nampak mim okey contoh yang kedua tuan-tuan dan pembang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dia boleh berlaku juga pada <Sessizuk> idgham ma'al gunnah contohnya <Sessizuk> mauthiqam minallah mauthiqam ah ha, nampak tak mim dekat sini pun bersabdu Ha, jadi jangan cakap ustaz saya dah jumpa ustaz saya dah jumpa dah wajibul gunnah mana ah ha, ni nampak ni mim yang bersabdu oh ini bukan wajibul gunnah tuan-tuan dan pembang dirahmati Allah tapi ini adalah idgham ma'al gunnah idgham ma'al gunnah kenapa kerana, kerana mim itu berada pada pangkal kalimah jadi itu mim yang bersabdu kan ha, cuba kita tengok kalau nun yang bersabdu macam mana Ya, yeah? uh, kita kata okey ustaz, saya dah jumpa dah wajibul gunnah kat mana ni? Ah uh, dekat Nasya. Dah jumpa dah ni Nuni Wajibul gunnah Dah jumpa dah Oh uh, yang ini bukan Wajibul gunnah Tuan-tuan dan bumbang Dirahmati Allah Kerana apa? Kerana di sini uh, Nun yang mati Berjumpa dengan Nun Hukumnya adalah Idram Ma'al Gunnah uh, Tapi tuan-tuan dan bumbang Dirahmati Allah Tak apa Jangan pening-pening dulu Jangan risau-risau dulu Uh, cukuplah Walaupun uh, kita katakan nama dia bukan wajibul runnah Tetapi cara bacaannya tetap sama Iaitu kena dengungkan bacaan dengan kadar dua harakat InsyaAllah kita akan sambung lagi uh, Selepas maghrib nanti Dengan bacaan surah Yasin Jadi secara asasnya, secara kesimpulannya Kalau nampak nun yang bersabdo Dan mim yang bersabdo Hukumnya adalah wajibul runnah dan nak pastikan sama ada dia adalah wajib guna ataupun bukan kedudukannya adalah pada pertengahan kalimah mungkin huruf yang kedua huruf yang ketiga huruf yang keempat ataupun pada penghujung kalimah dan bukannya pada awal kalimah mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala aku qul haza wa astagfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh